Sige. 1, 2, smile again. Smile, okay. Ako! Naman naman, naka-video. Ha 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 ha!
Sisi. Oh, Asah. Hah? B. Oh, B. Dia, dia nak B. Oh, sige. Dia nak mau. Ayo, oh, sige, anak. Ya. Oh, sige. So, nak pilih mo is B. Asah, man. Ah, bang, pilih. Bang, oh, Mira. Hah? Pilih, oi. Pilih. Bang, bang, oh, Mira. Bye.
babae.